Hello, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Boom, kita jumpa lagi. Hari ini kita test rod baru, Clever daripada Suruh Nulia. Poundage 2.5, 6 pound. Kita sertakan dengan tali ETH kata 5 pound dan juga Whirlwind 50. Kita akan tengok sama ada strike atau tidak. Banjir Clever, rod baru turun dulu ya. Melayan pacu kecil. Yes. Progress. Dapatkan rod Clever anda di pasaran daripada Suruh Nulia. PM UTS Sticker, Endurance Series. Mantap. Boom!